فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياه الدنيا بالاخره فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياه الدنيا بالاخره يقال في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. <applause> وَمَن يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيُقْتَلْ أَوْ يُغْلَبْ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا Sudahkan Allahul Laghain. Faliqatin itu ada berapa perkataan? Ada? Tiga. Pertama, fa. Apa mana fa? Cuba tengok terjemahan dia. Maka maka saja. Ha. Oleh itu ada juga eh. Ha. Ini sama ada fa istinafiyah ataupun fa permulaan ayat ataupun fa itu adalah fa sababiyah. Maknanya maka dengan sebab itu. Sebab apa? Sebab orang munafik ini ciri yang ditonjolkan oleh Allah di dalam beberapa ayat yang terakhir ini mereka mengelak daripada berjihad di jalan Allah. Maka untuk membezakan kamu ni orang beriman dengan orang munafik maka haa, eh perkataan keduanya apa selepas fa haa, dia kalau disebut satu-satu dia bunyinya li <coughs> kalau tak ada fa dia akan bunyi li yuqatil maka li itu adalah lamul amar, lam perintah maka hendaklah yuqatil apa maknanya yuqatil berperang fi sabilillah di jalan Allah. Allah suruh siapa? Siapakah yang perlu berperang di jalan Allah? Allazina orang-orang yang hendaklah <coughs> berperang di jalan Allah orang-orang yang yashruna mereka itu ma menjual al hayat dunia kehidupan dunia ini bil akhirah untuk hari akhiratnya siapa yang jual dunia ni untuk akhirat dia siapa orang beriman orang munafik dia jual akhirat dia untuk dunia dia ya Aa, maknanya dia sanggup menggadaikan agama meninggalkan perintah-perintah Allah demi untuk kepentingan dunia dia tapi orang beriman ni Allah sifatkan iaitu orang-orang yang menjual dunia dia berkorban dia keluarkan duit masa tenaga buah fikiran dia untuk apa untuk kebahagiaan akhiratnya supaya Allah Subhanahu Wa Taala redha kepada kita dan Allah tempatkan kita di dalam syurga ha jadi orang beriman ini sifat dia ialah orang yang menjual dunia apa yang Allah bagi kat dunia ni dia keluarkan, dia belanjakan, dia jual dunia dia demi untuk mendapat redha Allah Subhanahu wa taala di hari akhirat nanti. Ah. Uh, jadi pertama yang disebut oleh Allah yuqatil fi sabilillah berperang di jalan Allah. Maknanya bila berperang di jalan Allah ini Jalan Allah itu maknanya mestilah di atas keikhlasan kita untuk mendapat rida Allah bukan untuk tujuan dunia. Yang kedua bila disebut berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala menunjukkan orang yang berjihad yang sebenar-benarnya ialah orang yang berkorban menjual dirinya apa yang Allah pinjamkan kepadanya semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan dia akan melebihkan mengutamakan perkiraan akhiratnya lebih daripada dunia. Nah, maknanya kalau dia nak ambil dunia pun dia akan hitung, dia buat kira-kira apakah ini untung untuk akhiratnya atau rugi. Mana untung rugi orang beriman ni akan apa ni dilihat pada perkiraan akhirat dia. Mana-mana yang tidak menguntungkan akhiratnya dia tak akan buat. Walaupun dengan habuan kekayaan-kekayaan dunia. Kalau hujung hidup kita di hari akhirat nanti menyebabkan kita diseksa, dimurkai oleh Allah, maka itu bukan perkiraan orang yang beriman. Jadi jihad fi sabilillah yang disebutkan ini adalah jihad kita iaitu peperangan dan tidak semua uh, kita uh, berkesempatan untuk terlibat di sini sama ada sebab tidak sampai fasanya seperti mana Ketika mana berada di Mekah 13 tahun, masa mereka tidak berjihad. Jihad tu mana jihad perang, tak ada. Dan Allah melarang para sahabat pada 13 tahun di Mekah itu untuk berperang. Jadi, apakah mereka itu dikira tidak berjihad? Maka jihad itu merujuk kepada pengerahan keupayaan kita untuk menegakkan agama Allah SWT maka jihad 13 tahun Rasulullah dan para sahabat di Mekah dipanggil jihad dakwah jihad terbiah jihad ta'lim jadi maknanya jihad Rasulullah berjihad dengan para sahabat berkorban harta tenaga segala keupayaan diri untuk menyampaikan al-Quran wahyu al-Quran kepada masyarakat Mekah keupayaan dan kerahan tenaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ketika di Mekah dihabiskan untuk mentarbiah para sahabat yang masuk Islam mengajarkan al-Quran kefahamannya penghayatannya hukum hakamnya itu kepada para sahabat itu dipanggil jihad ta'lim jihad terbiah, jihad dakwah ya dia ada juga jihad yang kita tidak ada kesempatan dan kemungkinan kita tidak ada keupayaan maka di situ ada jihad dengan harta juga infaq fi sabilillah jadi ada makna dengan harta juga ada uh, kesempatan seperti orang di Palestin mempertahankan bumi mereka daripada penjajahan Zionis. Maka mempersiapkan bermakna memberikan harta kita untuk mempersiapkan mereka berjihad di jalan Allah juga dikira berjihad. Man jahaza ghazian fi sabilillah faqad ghaza. Nabi kata, siapa yang mempersiapkan seorang mujahid di jalan Allah kita bagi bantuan kita kepada orang berjihad maka dia dikira juga berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala begitu juga kita membantu mereka bukan mempersiapkan orang yang berjihad tetapi membantu anak-anak yatim janda-janda yang telah kematian suami mereka itu di jalan Allah di bumi Palestin juga dikira berjihad Yeah. Ha. Tapi berjihad ni berperang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala ni dia besar kesan iman untuk membezakan kita dengan orang munafik. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan man mata walam yauzu siapa yang mati dan dia tidak pernah berperang di jalan Allah Tengok kita ni iman munafik ke iman sebenar. Siapa yang mati dia tidak pernah berperang. Walam yuhaddis nafsuhu an yaghzuwa fi sabilillah dan dia tidak pernah Mata mitatan jahiliyah. Dia akan mati-mati jahiliyah ha ini mati jahiliah ni setengah riwayat menyatakan mata ala syu'batin minan nifaq dia akan mati dalam salah satu daripada cabang-cabang nifaq besar sebab itu perintah Allah Subhanahu wa taala hendaklah berperang di jalan Allah oleh iaitu orang ni yang menjual dunia dia untuk kepentingan akhirat dia iaitu orang beriman jadi maknanya kata para ulama Apakah orang Islam yang mati dalam jahiliah atau mati dalam satu cabang daripada cabang sifat munafik ni ialah orang yang tak peduli langsung terhadap masalah umat Islam. Bila dicerita tentang jihad di Palestin di Gaza itu hal dia lah. Itu Arab punya pasal. Itu Palestin kita orang Melayu. Apa kena mengena? Ha. Ini masuk pula apa ni ancaman nabi malam yahtamma bi amril muslimin falaysa minhum siapa yang tak ambil berat tak ambil tahu tak peduli langsung tentang urusan orang Islam maka dia bukan orang Islam sebab orang Islam itu perasaan persaudaraan kasih sayang ukhuwah Islamiah dia bukan macam tu orang yang tak peduli kepada orang Islam ni tak kisah nasib dia Menderita ke, kebuluran ke Itu orang munafik Itu ciri utama orang munafik Dia membiarkan Orang-orang beriman Ciri yang besar orang munafik Kita mestilah menjauhkan ciri munafik tu Dengan kita mengambil berat Tentang urusan orang Islam ha, Maknanya Itu yang dikatakan Dia tidak pernah Berniat untuk berperang di jalan Allah Maknanya di situ dia tak ada niat langsung Kata para ulama Dan dia uh, tak peduli langsung Tak ada niat Dan kalau dia dipilih Ini kalau Imam Nawawi kata Termasuk di sini Kalau dia itu mempunyai kelayakan Dia terpilih Dia tidak mahu uh, Maka dia termasuk dalam hadis ini juga Iaitu tidak berniat dan tidak mahu langsung untuk berjihad di jalan Allah Maka dia mati dalam mati jahiliyah ha. jadi daripada hadis itu menunjukkan bahawa dalam agama ni ada syiar yang besar yang kita tak boleh tolak. Kalau tolak itu bukan orang Islam. Eh? Apa dia? Ada empat dalam rukun Islam kita itu syiar solat kita tak boleh tolak dia satu benda syiar ni satu benda yang menonjol yang menjadi pengamalan tak ada siapa yang tak menolaknya kalau tak ada tu dia bukan sebuah masyarakat Islam solat zakat haji puasa tu syiar maknanya benda yang sangat menonjol pengamalannya dalam masyarakat Islam dan yang kelimanya ya, syiar yang tidak boleh ditolak ialah dakwah. Mengajak manusia kepada kebaikan. <Sess> itu <Sess> masyarakat ataupun individu muslim itu. Dan yang keenam dia ialah jihad fi sabilillah. Jihad. Mana dia merupakan satu syiar. Hilangnya syiar jihad ni Makna kita terjajah Tidak ada kemuliaan Kepada umat yang tidak berjihad Ataupun tidak memperduli uh, Keadaan umat Islam Maka di sinilah dikatakan uh, Jihad itu ada jihad dalam bentuk peperangan Jihad ada dalam bentuk ilmu Jihad ada dalam bentuk dalam bentuk dakwah Jihad dalam bentuk pendidikan, jihad melawan hawa nafsu kita, jihad dalam membantu orang-orang yang susah, jihad membetulkan kezaliman pemerintah, jihad di dalam ekonomi menaikkan ekonomi orang Islam juga merupakan sebahagian daripada jihad. Sebab semua itu mesti apa ni diamalkan secara menyeluruh, menunjukkan kesungguhan. Orang-orang Islam ini mempertahankan agama mereka itu sendiri. Okey. Selepas Allah memerintahkan kita berjihad, kenapa? Supaya kita berbeza dengan orang munafik yang diceritakan di dalam ayat yang ke-73, 72, Ah. Uh, tu, ni. Kemudian Allah menyebut waman yuqatil dan barang siapa yang berperang fi sabilillah di jalan Allah fayuqtal lalu dia terbunuh kalau berperang adalah yang terbunuh atau yang ghalib ataupun dia menang lah dia tak dia tak mati dia menang apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala jumlah ataupun ayat wa may yuqatil fi sabilillah fayuqtal aw yaghlib itu adalah dipanggil jumlah syartiyah ataupun ayat tergantung Maka ayat-ayat penggantungan di dalam al-Quran ini biasanya sama ada dia ada janji baik yang melengkapkan ayat tu ataupun dia ada ancaman buruk yang memberi amaran kepada kita. maka di sini adalah satu janji baik. Siapa yang berperang di jalan Allah seperti saudara-saudara kita di bumi Palestin itu kebetulan tinggal tinggal di situ je lah jihad perang tu tempat-tempat lain dah tak ada dah dan itu yang Rasulullah sebut ya alaikum bil jihad hendaklah kamu berjihad ini pesanan akhir zaman hendaklah kamu berjihad ketika mana manusia itu bercakaran berperang antara satu sama lain wa afdalu ribatikum Rasulullah ada bagi satu isyarat di akhir zaman nanti sebaik-baik jihad kamu adalah ribat, arribat. Ribat ini mempertahankan bumi Islam daripada penjajahan orang-orang kafir. Maka Rasulullah sebut ni dalam hadis yang riwayatnya sahih, Rangkaian perawi dia sahih. Wa afdalu ribatikum Sebaik-baik ribat mempertahankan bumi Islam Di akhir zaman nanti Dia berlaku di mana? Dia kata Asqalana Dia berlaku di bumi Asqalan Bumi Asqalan ni Gaza merupakan salah satu Daripada kawasan Disebut Ni mu'jizat Nabi Ni dimasukkan oleh para ulama' Dalam hadis-hadis An-Nubu'at Maknanya cerita-cerita Nabi dah seribu tahun bercerita sekarang baru berlaku Mana sebaik-baik Jihad mempertahankan bumi Islam Pada ketika umat Islam bercakaran itu Rasulullah kata Ia berlaku di bumi Ashkalan Ash yeah. Ash Jadi maknanya Gaza merupakan satu Wilayah kecil yang ada di situ Makna siapa yang uh, Ni Yang Allah janjikan ini Siapa yang berperang di jalan Allah Lalu ia terbunuh kebanyakan yang berperang sekarang ni terbunuh lah yang hidup bukan menang lagi tapi belum mati belum mati syahid sebab keadaan ini kritikal sampailah Allah memberi kemenangan au ataupun dia akhirnya menang di dalam peperangan fasaufa maka kelak nuktihi kami akan berikan kepadanya orang yang berjihad sama ada dia mati atau dia menang kami pasti akan bagikan kepadanya kata Allah ajran azima apa makna ajran azima ganjaran yang besar ganjaran yang besar itu apa syurga di hari akhirat nanti dua-dua tu sama ada siapa perang dia mati syahid ataupun berperang di menang dua-dua tu Allah berikan ganjaran syurga jadi kata para ulama maknanya tidak akan Allah menjadikan sikit pun kerugian kepada orang yang berjihad di jalan Allah maka orang yang berjihad di jalan Allah ini dia akan mendapat salah satu daripada dua anugerah besar Allah Subhanahu Wa Taala di dunia kalau dia mati dia syahid kalau dia hidup dia terus berperang maka Allah pasti akan bagi kemenangan kepada orang-orang yang beriman bermakna maknanya orang beriman ini bila dia berperang dia mendapatkan salah satu daripada dua keuntungan besar sama ada dia syahid dan dia adalah kematian yang termulia Maka dia di, di, dijamin syurga oleh Allah Subhanahu SWT Melainkan kepada orang yang berhutang dia ha, Makna sebelum berjihad kena pastikan hutang aa, Yang hutang ni dia sangkut Untuk dia masuk aa, menikmati syurga Allah Subhanahu SWT Seawal Seawal aa, darah pertama dia menitis di. Nah, ini kemuliaan orang yang uh, diberikan syahid oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sama ada Allah bagikan satu kemenangan besar iaitu kemenangan besar kepada individu ataupun keuntungan kedua iaitu Allah bagi dia kemenangan. Dan kemenangan ni penting tak? Penting juga. Penting, pentinglah. Kalau perang untuk kalah buat apa? Perang tu memang untuk menang, untuk meninggikan kalimah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah kata, ya, yeah, wa ukhra tuhibbunaha dan ada satu lagi, kalau kamu tidak mati di jalan Allah, ada satu lagi yang kamu suka juga. Maknanya kalau kita suka kemenangan Islam tu, itu sifat orang beriman juga. Suka kepada syahadah, iaitu mati syahid, juga sifat orang beriman. Ada juga yang kamu suka Allah kata apa dia nasrun minallahi wa fathun qarib makna satu pertolongan bantuan Allah kepada kamu orang beriman yang berjihad dan kemenangan yang hampir sama ada syahid di jalan Allah ataupun kemenangan yang semakin hampir tapi Allah kata wa basyiril mu'minin berilah berita gembira ini kepada orang-orang beriman. Sama ada Allah memberikan mereka itu anugerah syahid ataupun Allah memberikan kemenangan kepada orang beriman dan Islam berada pada kuasa yang tertinggi. Dan itu juga merupakan kegembiraan hadiah Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada orang beriman di dunia lagi. Dia bergembira di atas kemenangan-kemenangan orang-orang yang beriman. Jadi semua tu Allah menjanjikan ajaran azima iaitu satu ganjaran yang besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.